Turban yang kelas I biasa pakai. Itulah semua sekali lah kak. Senang. Pedas. Aku ni geram. Hai. Selamat datang. Welcome to my I'm Shanaaz Harth. This is the first tutorial turban yang I biasa pakai. I call it go to go. Bila dengar my students cakap Gano go to go ni kelakar. I'm going to show you 4 styles of Turban yang I biasa pakai. all those 4 styles. Kita pakai Naelofar. First is the Naelofar collection. The second one is this one is houndstooth with matching inner dah agak dalam ni. Nanti I tunjuk kejap lagi. Alright, don't forget to thumbs up and click the subscribe button. Stay tuned. Here's the first look. I am a turban wearer. Wow, a turban wearer. First, I akan lipat. Tada! Lipat. Ni I suka letak dua-dua panjang ataupun sebelah panjang sebelah pendek. Tolak semua sekali lah kat belakang. Senang. Sebelah pendek, sebelah panjang. Cantik kan dia. Okay, I akan masukkan. Dia bila you tarik ke belakang, dia akan ada macam ni. Dia akan ada pendek, drape dia akan jadi pendek dan dia akan jadi panjang. Tarik kuat-kuat, pull it tight. Stewardess. Kalau I keluar memang I normally pakai turban. It's easy for yang panjang ni tadi. Okay. Sama ada biarkan dia kat sini macam ni, atau I jenis yang tak suka berdekat leher. So I akan, biasanya kalau yang panjang macam ni kejap je. Tapi yang ni sebabkan ada label kan, nampak kan sedang Papa kan nak tunjuk kan, kau pakai tudung siapa babe? Ni tudung Naelofar barulah. Macam tu. Selitkan dia. Ni memang akan selit. Mainkan selit je sebab tak ada payah pakai pin, tak fikir. The first look. Turban style yang I akan buat. Bertukar ni lah earrings, scarf, tudung. So style number 2 sama juga. Tolak semua kat belakang. Okay. Selit. Yang panjang sikit lah, yang panjang sikit tadi. Tarik ke tepi. This one you need pin. Tak banyak, sikit je. Sebab tak nak kasi dia bergerak. I suka pakai yang peniti yang berkepala macam ni. Sebab at least bila nak buka tudung, okay lah, nampak lah sikit. Depends bila buka tudung, tak adalah tudung tersiat. Faham tak tudung tersiat? This one nice. Sebab ada line tu. Okay, tapi sembunyikan lah kepala. Yang penting bila nak tarik, dapat. This is the second look. Tak nak kasi nampak, pandai-pandai lah cover. Dah siap. So this is the third look. This one I'm using the stretchable knit. Senang. It comes with matchy inner. Okay. This one mostly orang pakai macam ni. Ataupun sini.
Tapi disebabkan I memang tak suka benda yang dekat belakang. Taklah, bila ni berat tengkuk. Berat tengkuk. Macam biasa. Hai. Selipat. Pendekkan dia, cari yang label besi ni. Kan? Label. Ke tepi. So panjang. Yang panjang-panjang ni tak sangka pun. Tak masa awal-awal dapat itu tak terfikir pasal boleh buat turban. Tengah-tengah buat kerja, sesek jatuh. Aku ni geram. Kat je lah. Je lah. Lalulah belakang sekali. Cantik pula. Terus jadi tudung favorite. Sebab senang gila. Nanti label nampak. Gitu. Okay. Dah siap. Turban style yang keempat. Tarik berpengkan. Okay. Okay. Bawa pergi sini, tapi yang ni bawa ke depan lah sikit. Kasih dia stretchable. So kasihlah dia nampak ni sikit. Yang ni lagi senang sedikit sebab dia meregang. Kemakan. Yang ni nak buat yang cross sikit. So kemas kan. Okay, dah siap. Tada. Go and purchase it. Shopee account if you like this video, if you like the Scarf hijab that I wear. I will put the link down below dekat dalam description, and don't forget to follow my Instagram. Both links ada dekat bawah tu. Okay, see, click